yang berniaga bukan dalam pasar tetapi yang di pesisir-pesisir jalan, di sempan-sempan, di kawasan-kawasan taman. Dan saya berharap mereka ni berhubung dengan veterina, jabatan haiwan dan juga PBT. PBT supaya dengan, bersama dengan jabatan pengguna ambil permit dan juga menentukan harga jangan melampau-lampau. Dan saya akan mengarahkan unit buat kuasa terutama jantuk dan negeri Pahang supaya cek di 2 hari before hari raya.